Alhamdulillah minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi shirahli sadri wa yasirli amri Wa ahlul uqdatan millisani yafqahu qawli Sedang si, pendengar dan penonton yang yang sekalian. alhamdulillah tentunya kita manjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan juga limpah kurnia Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat bertemu semula pada malam ini untuk kita uh, menyambung uh, program Kelantan Berhikayat yang dibawakan kepada tuan-tuan semua. Oleh uh, Perbadanan Muzium Negeri Kelantan InsyaAllah malam ni uh, kita berada pada siri yang ke-11 Itu kita akan uh, memperkatakan uh, sejarah Negeri Kelantan lanjutan daripada kisah Sri Wijaya Mala Di mana dalam perbincangan yang lepas Saya telah menyebutkan uh, berdasarkan apa yang telah dicatatkan oleh Ustaz Abdullah Nakula Bahawa Uh, selepas Kelantan uh, ataupun Raja Sri Jaynaga uh, berjaya meluaskan kawasan uh, empayar Sriwijaya ini ke seluruh kawasan tanah besar dan kepulauan baginda telah terbunuh dalam satu peperangan di Selat Madura pada tahun 686 Masihi sejak daripada itu uh, kawasan Sriwijaya ini dibahagikan dua Iaitu satu Sriwijaya yang berpusat di Kepulauan Di uh, Sungai Musi uh, Atau Muara Sungai Musi di Jambi Yang dikenali uh, sebagai Sriwijaya Diperintah oleh putranya yang kedua Iaitu Maharaja Diraja Kemudian uh, kawasan daratan Yang berpusat di Walai Penjuru Ataupun Kelantan uh, Diperintah oleh putranya yang sulung Bernama Maharaja Dwi Pantera Walau bagaimanapun ketika ini uh, Maharaja Maharaja Pantra terpaksa berhadapan dengan uh, pergolakan politik yang berlaku di sebelah utara di mana negeri-negeri yang dikuasai oleh uh, Sriwijaya sebelumnya yang terletak di tanah besar di kemer hilir kemer hulu uh, ataupun Laos di uh, Dorawati uh, Thailand dan juga di Burma atau Myanmar itu telah memberontak dan membebaskan diri mereka daripada Kekuasaan Maharaja Dwi Pantra. Jadi ketika itu kerajaan di, uh, yang dikuasai Dwi Pantra hanya bermula daripada kawasan Segentingre ke selatan. Dalam uh, keadaan politik yang uh, seperti itu, Maharaja Dwi Pantra agak beruntung kerana uh, anak saudaranya yang juga cucu kepada Maharaja Jaya uh, Sri Jayanaga ini, Iaitu bernama uh, Raja Muda Sanjaya telah berjaya menyatukan semula wilayah-wilayah ini uh, dengan uh, baginda uh, menguasai semula negara-negara yang terletak di tanah besar Indochina kemudian uh, terus uh, dikuasai sampai ke Myanmar selepas itu diadakan ekspedisi ketenteraan ke atas Pulau Jawa dan juga Nusa Tenggara kemudian menguasai pula uh, Sumatera Sesudah itu Bagi dia balik semula ke Medan Bumi, nama baru bagi uh, Kelantan Ataupun uh, Sriwijaya Malai Kemudian uh, Ketika Kawasan yang dikuasai ini Dikenali sebagai Tanah Serendah Sekebun Bunga uh, Sanjaya telah mengadakan ekspedisi Berikutnya untuk menguasai uh, Borneo atau Kalimantan Sedangkan adiknya menguasai Champa Kemudian uh, berlaku satu peperangan besar di Hanoi ataupun Giochi. Uh, te tetapi Sanjaya gagal mengalahkan tentera, -tentera Cina kemudian melakukan ekspedisi pula untuk menguasai kepulauan Danu ataupun Filipina sekarang. Selepas itu barulah ada satu gerakan baru di awal abad yang ke-9 di mana Sanjaya telah membawa tentera daripada Sungai Musi untuk uh, menyerbu ke kawasan di pantai barat Afrika iaitu secara khususnya di pulau uh, Madagaskar. Setelah itu Baginda uh, telah mengunjungi uh, Khalifah Al-Amin dalam kerajaan Abbasiyah sebelum melakukan serangan untuk menguasai pantai barat dan pantai timur India daripada kerajaan Cera kemudian uh, menguasai uh, pantai timur dan juga Sri Lanka kemudian terus ke utara sampai ke Delta uh, Ganges ataupun uh, Bangladesh hari ini. Selepas menguasai semua kawasan ini, Sanjaya pulang ke uh, Sungai Musi. Lepas itu ke Kelantan atau ke Medan Bumi. Kemudian beliau membuat rancangan untuk menguasai uh, beberapa tempat di kawasan uh, Timur uh, Asia. Bukan Timur Asia, tapi di Timur kawasan Timur di seberang laut yang menjadi tempat naiknya matahari yang dikenali sebagai Kusadwipa ataupun hari ini sebut sebagai Amerika itu rancangannya wala bagaimanapun pada tahun 829 Sanjaya telah uh, menemui tuhannya dia meninggal dunia pada 829 sebelum sempat dia melancarkan serangan ke atas kawasan-kawasan uh, di a uh, Amerika uh, di kepulauan Amerika sekarang ini, di benua Amerika jadi uh, itu telah uh, kita sebutkan dalam perbincangan lepas Di mana dalam perbincangan kita pada kali ini Di uh, sesi, siri yang ke-11 ini Kita akan melihat uh, satu empire baru Selepas daripada zaman tanah serendah sekebun bunga Muncul satu empire baru yang dikenali sebagai Sampugita uh, Saya so disebut Sampugita, Sampugita itu kat mana? Sebenarnya disebutkan bahawa ketika Sanjaya telah pun Berjaya menguasai kawasan luas ini sebelum uh, baginda mangkat, baginda telah uh, memberikan satu nama baru kepada uh, empire yang telah dibuka ini dengan menyebutnya sebagai Sampugita. Sampugita artinya uh, nyanyian sang bunga. Jadi uh, artinya, artinya nama itu berkaitan dengan nama lama. Sriwijaya Mala kerana Sriwijaya tu memberi masuk bunga teratai. Nah Sriwijaya itu adalah kerajaan bunga teratai. Yang ni sampu kita nyanyian sang bunga. Uh, bunga itu uh, dijadikan sebagai satu uh, simbol kerajaannya. Karena uh, pada penganut Buddha khususnya uh, Buddha yang berada di sebelah timur ini ah uh, Theravada mereka uh, sangat Uh, menghargai bunga teratai Sebagai satu daripada simbol agama mereka Jadi ketika itu Dinamakan Sampugita Maka sebab itulah uh, kata Ustaz Abdullah Nakula uh, Bila Muncul Nama baru Sampugita pada Abad yang ke-9 Abad yang ke-9 itu di awal uh, tahun uh, 800 Masihi Maka dalam catatan-catatan Cina Kita mendapati ada dua nama yang berbeza yang kadang-kadang setengah uh, sarjana mengatakan kedua-dua nama itu merujuk kepada uh, Sriwijaya. Ha, Sedangkan dua nama yang berbeza ini yang pertama disebut uh, Sanfosi, Sanfosi kemudian satu lagi Silifosi. Ha, bunyi hampir sama tapi berbeza. Kata ustaz, ustaz Nakula kula Sanfosi itu ialah uh, sebutan Cina yang merujuk pada Sampo Gita ha, Sampo Gita ha, Sampo Si itu Sampo Gita ada pun Si Li Fo Si itu ialah Seri Seri Wijaya ha, Seri Wijaya jadi dua kerajaan yang berlainan Seri Wijaya disebut sebagai Si Li Fo Si ataupun Sampo Gita disebut sebagai Sampo Si itu dua lain jadi sebenarnya bukan uh, sebutan uh, Cina saja. Dalam sebutan Arab yang ketika ini Oleh kerana ini sebuah sudah berada pada zaman Islam uh, Kita dapati banyak sekali Catatan-catatan Arab oleh pelayar-pelayar Arab Yang mencatatkan tentang kerajaan-kerajaan yang wujud Di sebelah timur kawasan Nusantara ini Kerana perdagangan antara uh, Arab dengan orang Melayu sudah lama Jadi uh, di sekitar tahun 900 ketika Tamadun Uh, penulisan sudah berkembang Di Asia Barat uh, Ketika itu pelayar-pelayar mereka Sudah mula mencatat uh, Tentang Perkembangan-perkembangan uh, Ataupun kerajaan-kerajaan uh, Wujud di Nusantara ketika itu Jadi disinilah kita dapati Bahawa dalam catatan Cina uh, Catatan Arab seperti juga catatan Cina Kalau Cina ada perbezaan Yang mengelirukan para sarjana Di antara kata San Fosi Dan Uh, Syilifosi Di dalam catatan Arab Disebutkan dua nama yang berbeza Yang pertama Zabaj Yang kedua Disebut dengan uh, Sribuza Maka dua nama ini Menjadi persoalan Adakah Kerajaan yang sama atau yang berlainan Maka ada sahaja ahli sarjana itu Mengatakan Zabaj dan Sribuza Adalah dua kerajaan yang sama seperti mana uh, Shi dengan Shili Fosi itu dikatakan sama. Uh, sedangkan dalam catatan Arab ada juga menyebutkan bahawa uh, Sri Buza ialah sebuah uh, kerajaan yang terletak di bawah Zabach. Uh, artinya Zabach dan Buza itu berbeza, kan? Uh, maka di sinilah dah uh, dirungkaikan oleh Ustaz Abdullah Nakula bahawa bila disebut San Fosi dalam bahasa Cina Uh, ataupun Zabash dalam bahasa Arab dia adalah merujuk kepada Sampugita. Itu sebuah kerajaan yang mewarisi kerajaan tanah rendah Sekemembunga yang diberikan nama baru oleh uh, Sanjaya di awal abad yang ke-9. Adapun uh, Sri Buza ataupun uh, Shilifoshi Foshi itulah merujuk kepada Sriwijaya. Sili Foshi, Sri Buza, Sriwijaya. Itu uh, merujuk kepada uh, kerajaan Sriwijaya yang terletak di Pulau Sumatera. Kita tahu kerajaan Sriwijaya itu dia muncul dan uh, berpengaruh dalam uh, keadaan tertentu mengambil masa sekitar 400 tahun daripada abad ke-8 ketika kemunculannya itu ketika Sanjaya pergi ke sana uh, untuk uh, meluaskan kawasannya pada tahun 800 680-an kemudian memanjang sehinggalah uh, kebangkitan uh, Majapahit pada uh, uh, abad ke-12. Jadi selama 400 tahun itu uh, Sriwijaya memang uh, kita akui dan kita terima ialah sebuah kerajaan yang berpusat di Sriwijaya. Apa yang, yang eh, berpusat di Palembang? Apa yang kita sebutkan di sini ialah ada dua kerajaan yang berbeza, yang berpunca di kerajaan sama iaitu Sriwijaya Mala yang berpusat di Kelantan. Maka yang di Kelantan itu selepas zaman Sriwijaya disebut dengan nama Medang Bumi merujuk pada Kelantan. Kemudian kawasan yang besar itu diberi nama baru uh, Tanah Serendah Sekembung Bunga untuk membezakan empayarnya dengan empayar Sriwijaya. Kemudian sebelum kemangkatan Sanjaya, Sanjaya memberikan nama baru kepada kerajaannya yang berpusat di Kelantan dengan sebutan Sampugita. Maka kan itu sebutan-sebutan uh, orang Cina dan orang Arab terhadap Sampugita dan juga Sriwijaya adalah dua sebutan yang berbeza. Ha? Sanfosi dan Zabash adalah merujuk kepada Sampugita yang berpusat di Kelantan, adapun uh, Shi Li Foshi dan uh, Sri Buza itulah merujuk kepada Sriwijaya yang berpusat di Pulau Sumatera. Baik. Dua keadaan ini uh, selepas daripada ke uh, kemangkatan uh, Sanjaya ataupun Dewa Muda, kita dapati bahawa uh, sejarah Kelantan itu mulai mengalam, mengalami, mengalami uh, kembang dan uh, kembang dari kuncup dalam uh, apa ni perluasan pengaruhnya sebenarnya hal-hal uh, yang berkait dengan uh, Kelantan ketika ini ataupun Zabaj uh, terdapat banyak dalam catatan-catatan Arab kita uh, boleh lihat beberapa catatan Arab yang dipetik oleh Ustaz Abdullah Nakula misalnya digambarkan pada Uh, ketika itu bahawa Empayar Sampugita yang disebut oleh orang Arab sebagai Zabaj uh, katanya terletak di pantai timur Semenanjung itu di medang bumi ataupun Kelantan uh, pada tahun 851 seorang uh, saudagar Arab bernama Suliaman yang uh, mencatat dalam bukunya menyebutkan bahawa pada satu masa iaitu di sekitar uh, ataupun sebelum tahun 891 itu ataupun di sekitar abad yang ke-8 itu ada seorang raja yang dikenali sebagai Raja Qamar dicatatkan Raja Qamar dan ahli-ahli sejarah membacakan Raja Qamar itu uh, sebagai Raja Kemer Kemer itu maknanya Kemboja Raja Kemboja, Kemer yang disebut Qamar dan uh, yang telah pun uh, menunjukkan satu sikap menderhakai Zabaj. Bagi saya sebutkan tadi kan, bahawa sebelum Sanjaya meninggal dunia, dia telah pun berjaya menguasai semula kawasan Kemer, utara, Kemer Hulu dan Kemer Hilir. Kemer itu termasuk dalam kawasan Sampugita. Kata dia, Raja Kemer atau Raja Qamar itu telah melakukan kederhakaan kepada Zabaj. Bila uh, perkara ini diketahui oleh Raja Zabaj, lalu dipersiapkan satu uh, akatan tentera seramai seribu buah kapal. Seribu buah kapal, sebab seribu buah kapal uh, dan uh, membuat ahilah. Kononnya, seribu kapal ini akan menyerang ke kawasan kepulauan. Dia menyebabkan Raja uh, Kemer atau Raja Komar itu uh, tidak membuat persiapan. Kemudian mereka menyerang negeri Komar dan akhirnya dapat menguasai negeri tersebut semula dan membunuh rajanya. Jadi, uh, peristiwa ini disebut oleh uh, apa ni Suliaman yang bertarikh 851 Masihi. Uh, menunjukkan bahawa ketika ini Sampo Gita merupakan sebuah kerajaan yang besar. Uh, kemudian dicatatkan juga a uh, bahawa a uh, pada tahun 916 iaitu uh, bukan 50 tahun atau 60 tahun selepas ah uh, Sulaiman ada seorang uh, pelayar Arab yang bernama Abu Zaid Hasan yang menulis uh, kisahnya pada tahun 1916 itu menyebutkan bahawa ketika itu di awal abad yang ke-10 kebanyakan negara-negara yang uh, berada di sekitar kawasan Zabash sampai ke negeri China negara-negara tersebut ah uh, kita katakan macam takut uh, Takut terhadap uh, kekuasaan yang dimiliki oleh Zabash Kata dia, negara-negara dari uh, sekitar uh, Zabash Termasuk sampai ke China dan India uh, Mereka uh, Kita kata apa? Zabash tu digeruni uh, oleh negara-negara lain uh, Kerana dia adalah sebuah kerajaan yang besar Abu Zaid mengatakan bahawa Zabash ini terletak sejauh 10 hari pelayaran daripada Kemboja. Ini fakta-fakta yang sangat penting. Sebagaimana sebelum ini, kita melihat catatan Cina tentang jarak-jarak pelayaran. Masih dalam bentuk yang sama. Mereka mengatakan Zabash adalah sebuah kota yang menguasai kawasan yang besar itu di mana kota Zabash itu terletak 10 hari pelayaran ke Kemboja, ke Kemar itu. Dan sebelum ini dalam banyak catatan Cina menyebutkan bahawa tempoh pelayaran di antara Kema ke Kelantan adalah 10 hari. 15 hari itu kalau pelayaran itu bermula daripada Champa. Champa tu artinya di kawasan tengah Vietnam sekarang. Kalau daripada Kemboja 10 hari, kan? Jadi bila disebutkan 10 hari, maka kita dapat mengukur, mengukur atau mengagak bahawa tempat yang dikatakan pusat kerajaan zabaj itu uh, ialah terletak di kawasan medang bumi ataupun uh, kelantan hari ini sesuai dengan uh, catatan-catatan yang dibuat oleh orang Cina sebelum daripadanya And, uh, mereka menganggarkan kalau pelayaran biasa dalam keadaan angin yang elok pada monsun musim uh, monsun timur laut daripada uh, hong kong ke Kelantan mengambil masa 20 hari. Kalau daripada Champa ke Kelantan mengambil masa 15 hari. Dan daripada Kemboja ke Kelantan mengambil masa 10 hari. Dan kita pun boleh uh, membayangkan bahawa jarak-jarak uh, itulah itu adalah jarak yang munasabah dengan jarak pelayaran yang dimaksudkan. Kemudian uh, yang digambarkan oleh Abu Zaid itu juga ialah sebenarnya uh, Kemboja ataupun Kemer ialah sebuah kota Yang terletak tidak jauh Daripada Phnom Penh Saya dah sebut di awal dulu Phnom Penh tu ialah uh, Perkataan bahasa Kemboja Yang merujuk kepada uh, Kota Gunung Gunung Ataupun Funan Disebut dalam uh, Bahasa Cina Bahasa Kema ni sebut Phnom Penh Phnom Penh Artinya Kota Gunung uh, Yang terletak uh, Ke kawasan Uh, hulu sedikit daripada delta uh, sungai Mekong kerana dulu pelayar-pelayar tu memudik memudiki sungai Mekong kerana sungai Mekong tu luas dan besar tidak ada masalah untuk kapal-kapal masuk ke dalam jadi katanya kota uh, Kema itu uh, terletak tidak jauh uh, ke, ke kawasan uh, pedalaman sedikit tidak jauh daripada penumpang sekarang kemudian uh, kita juga uh, telah sedia maklum bahawa pada abad yang ke-11, telah berlaku kebangkitan uh, agama Hindu di India selepas beberapa ratus tahun India itu dikuasai oleh kerajaan Ashoka yang beragama Buddha. Pada abad ke-11 ataupun uh, sekitar tahun 1000 ser Masihi, di India telah bangkit uh, kerajaan Chola yang pernah diserang. ...oleh Sanjaya sebelum daripada ini... ...di mana uh, uh, Raja Rajendra Chola itu... ...ialah merupakan Raja bagi negeri Pandya... ...yang pernah diserang dan ditakluki oleh Sanjaya sebelumnya. Uh, dikatakan bahawa Raja Rajendra Chola Dewa Satu ...itu mempunyai cita-cita uh, untuk semacam kalau kita katakan membalas dendam di atas serangan yang dilakukan oleh kerajaan-kerajaan Melayu ke atas negeri Pandia uh, pada tahun 800 ataupun abad uh, ke-9 maka pada abad yang ke-11 ketika uh, kerajaan Chola itu sudah bangkit mereka mengatur gerakan untuk menyerang balas maka ketika itulah uh, terkenal dalam sejarah uh, alam Melayu ini Baik, uh, sejarah segenting kera uh, Kedah Termasuklah Sriwijaya Mencatatkan bahawa Pada tahun 1030 Kerajaan-kerajaan uh, di Tanah Melayu dan juga uh, Sumatera Telah diserang oleh Raja Rajendra Dewa I Jadi uh, Pada ketika ini Serangan telah dilakukan Oleh Raja Rajendra itu Ke atas Negeri-negeri uh, Melayu, sedangkan sebelum ini negeri-negeri ini ialah kawasan yang dikuasai oleh Zabash ataupun Samputa. Ha, ketika serangan berlaku pada abad yang ke 11 ini, uh, boleh kita rumuskan bahawa ketika ini Zabash sudah tidak lagi mempunyai pengaruh yang besar. Sebaliknya, yang agak besar pengaruhnya ialah uh, Sriwijaya yang berpusat di uh, Sumatera kita kena akui ada masa-masa dia mengembang dan ada masa-masa dia menguncup bergantung kepada kaliber uh, yang dimiliki oleh raja-raja uh, yang memerintah. Pada abad ke-11 itu uh, disebabkan oleh uh, sambung kita, sambung kita atau zabash ini uh, tidak begitu kuat berbanding dengan uh, pada abad ke-9 dan ke-10 seperti yang digambarkan oleh Suliaman dan juga Abu Zaid pada abad yang ke-11 uh, medang uh, medang bumi ataupun uh, pusat kaya Sabugita itu uh, kita boleh katakan lemah maka kerana itu serangan yang dilakukan oleh Raja rajaendra Nera Chola ini uh, tidak dapat ditangani dan Uh, Rajendra berjaya menyerang negeri-negeri yang dikuasai oleh mereka daripada Burma sampai ke Segenting Kera Kemudian sampai ke Kedah dan juga kawasan-kawasan lain di uh, selatan, uh, termasuk Gangga Negara dan seumpamanya. Kemudian ia bangkit untuk uh, menghalau ataupun uh, melawan balas terhadap uh, raja-raja Kola ini ialah Sriwijaya yang berpusat di Kota Palembang. Nah, ni. Ketika ini Sriwijaya di Palembang kuat, maka Sriwijaya lah yang telah Uh, bertindak balas kemudian uh, menghalau Rajendra Kola lalu uh, Sriwijaya ketika ini telah bangkit menjadi sebuah empire yang besar dan dapat pula dia menguasai negeri-negeri uh, di kepulauan ini walau bagaimanapun ini bukan bermakna Sampugita itu berada keadaan yang uh, lemah yang seteruk-teruknya atau telah runtuh cuma dia tidak sekuat dahulu. Maka disebutkan oleh Ustaz Nahkola uh, bahawa ketika ini pada abad yang ke-11 selepas serangan uh, raja Rajendra itu uh, Sriwijaya uh, di Palembang dan juga Sampugita telah uh, bergabung dari segi ketenteraannya untuk melakukan serangan balas ke atas uh, negeri Pandia di India Selatan itu. Dan kisah serangan ini kita akan lihat dalam siri-siri uh, berikutnya Bagaimana sebenarnya beberapa kerajaan yang berpusat di uh, Semenanjung Pernah menyerang dan berkuasa di beberapa negeri di India eh? Tapi serangan ini uh, dilakukan hasil daripada gabungan tentera Sampugita Dan juga tentera uh, Sriwijaya untuk menyerang balas ke atas Pandia. Kemudian dalam abad yang ke-11 ini juga dicatatkan bahawa ada satu peristiwa yang sangat penting dalam sejarah Kelantan iaitu uh, ketika nama Medang Bumi uh, masih lagi digunakan uh, untuk merujuk kepada uh, Bumi Kelantan sekarang pada abad yang ke-11 itu nama Medang Bumi sudah mulai malap. Dah tak glamour dah. Orang tak sebut dah Medang Bumi. Mungkin kalau nama Sampugita itu lebih besar, maka kata Ustaz Bernakula pada abad ke-11 itu ada satu peristiwa yang uh, berlaku di mana peristiwa ini sangat banyak disebut dalam riwayat-riwayat tradisi. Kalau kita baca riwayat-riwayat Kelantan, catatan-catatan yang ada, mereka disebut dalam uh, wayang Kelantan bahawa ada satu peristiwa yang berlaku pada abad yang ke-11 ini di mana pada satu hari uh, Orang ramai melihat ada satu pancaran cahaya ataupun sinaran cahaya pancaran cahaya itu yang kuat berlaku pada sebelah malam memancar daripada Bukit Panau. Bukit Panau tu satu tempat yang bersejarah yang tersendiri dalam sejarah Kelantan. Ketika itu di Bukit Panau, Bukit Panau saya terletak tanah merah kan. Di Bukit Panau itu ada satu pancaran cahaya yang kuat yang terang benderang. Kemudian pancaran itu Uh, dilihat oleh penduduk negeri-negeri lain juga Bukan Kelantan saja, Orang Terengganu pun nampak dan seumpamanya Maka uh, katanya uh, Pancaran cahaya itu membentuk sebuah tudung saji uh, Membentuk seperti tudung saji Lalu uh, Disebabkan oleh pancaran cahaya yang uh, Terang itu Maka orang pun menyebut Nama Kelantan itu dengan Medang kilatan saji Tidak lagi menyebutnya dengan medang bumi tapi metang kilatan saji Bermula daripada apa yang ke itu Sebenarnya peristiwa ini bukan hanya menjadi satu sebutan dan rewet tradisi Kelantan Juga disebut oleh orang Terengganu Kalau kita perhatikan Terengganu mereka juga menyebut peristiwa ini berlaku Cuma orang Terengganu menyebutnya ketika cahaya terang benderang itu Orang Terengganu menyebut terang anu Terang anu Akhirnya menjadi terengganu kan, ha, itu ada disebut dalam uh, lewat-lewat lisan di Terengganu. Terengganu tu dari perkataan terang anu. Terengganu. Adapun uh, orang-orang campa yang melihat cahaya itu daripada kelantan, kemudian menyebutnya dengan sebutan campa sebagai kelanjingeh. Kelanjingeh yang bermaksud cahaya yang terang benderang. Ha, jadi mungkin ada kelanjingeh tu ada sama dengan kelantan, tapi orang kelantan tu dikatakan ketika itu menyebut medang kilatan uh, medang kilatan saji uh, jadi sejak itu Kelantan pun disebut sebagai medang kilatan saji cuma uh, Ustaz Nakula menyebutkan oleh kerana perkataan medang kilatan saji itu satu perkataan yang panjang uh, selalunya orang Kelantan dia suka memendek-mendekkan perkataannya kan uh, disebut dalam uh, uh perkataan yang pendek uh, bukan akronim tapi uh, mungkin ada pengguguran suku kata uh, lalu uh, yang terkenal itu ialah Kilatan. Berbanding dengan uh, sebutan uh, Med Medang, Kilatan Saji, Yang eh, sebut Kilatan yang, yang uh, terkenal. Lalu orang-orang uh, menyebutnya sebagai negeri Kilatan. Nah, kilatan. Kemudian uh, perkataan Kilatan tu menjadi agak popular dan terkenal sehingga akhirnya uh, berlaku perubahan fonetiknya sehingga disebut klate. Klate. Uh, klate tu uh, sebutan yang uh, biasa kita sebut hari lah. Orang Kelantan sebut klate. Uh, negerinya negeri klate. Bukan Kelantan, klate. Kan? Uh, klate. Dan uh, ketika dinak emas yang ditemui di Kota Kubang Labu pada uh, awal abad ke-20 Uh, satu dinamas uh, yang tercatat dalam tulisan Arab dicatatkan di situ ada empat huruf kaf lam ta nun kaf lam ta nun tu kita boleh baca Kelantan Kelate uh, Kelatan Kelantan Kelantan ataupun Kilatan uh, Yang ia merujuk kepada negeri Kelantan sebab itulah ah uh, dinan yang bertarikh ah uh, 1181 ataupun dalam uh, huruf ataupun nombor Arabnya 557 merujuk kepada tahun Hijriah 557 Hijriah uh, sedangkan uh, tahun itu bersamaan dengan tahun 1181 Masihi pada dina itu tertera uh, nama negeri Kelantan yang diajar sebagai Kaf Lam Tanun uh, Kelantan saya telah dah tengok dah dina tu secara sendiri saya dah perhati huruf apa yang ditulis Bukan Kelantan tetapi kaf Lam Tanun mungkin baca Kelantan ataupun Kilatan. Maka sejak itulah nama Kelantan mula muncul dan digunakan secara meluas dalam sebutan standardnya Kelantan ataupun dalam sebutan slangnya Kelate ataupun dalam sebutan asal kata Ustaz Nakula Kilatan kilatan eh? kilatan uh, ataupun disebut dalam tulisan Arab tu kaf lam tanun eh? kilatan atau berkelatan jadi uh, pada abad ke-11 itu sebenarnya ada beberapa peristiwa uh, yang penting itu Itu yang pertama uh, kerana lemahnya kerajaan uh, Sampogita uh, kita diserang oleh a uh, raja Rajendra daripada kerajaan Chola kemudian berlaku penggabungan untuk serangan balas antara Sampung Gita dan juga Sri Ujaya dan peristiwa yang melibatkan uh, kilatan saji itu dan ketika itu berdasarkan dinar emas itu menyebutkan bahawa pada abad yang ke-11 ataupun uh, 12 di hujung abad uh, abad yang ke-12 itu uh, tahun 1181 eh uh, Ketika itu, Kelantan sudah menerima Islam dan uh, kerajaannya ditulis Al-Julus Kelantan uh, Al-Mutawakil Al-Allah. Artinya kerajaannya juga sudah beragama Islam. Cuma kita belum kenal pasti uh, bentuk kerajaan yang sebenar. Di sebalik uh, peristiwa uh, ketika itu, disebabkan oleh kedudukan Sampugita yang sudah mulai melemah, dan sudah mulai menghadapi ancaman serangan-serangan musuh terutamanya yang pertama serangan daripada orang-orang uh, India seperti yang berlaku sebelum daripada ini kemudian berlaku juga uh, serangan orang-orang Siam kerajaan-kerajaan Siam yang bangkit uh, pada abad yang ke-12 itu mula mengancam orang-orang di selatan uh, dikatakan bahawa ketika itu uh, Berlaku peperangan-perangan yang berlarutan Di antara uh, Kerajaan Pandia Di India Dengan kerajaan-kerajaan uh, yang berada di uh, Nusantara Iaitu Sampugita dan juga uh, Sriwijaya Untuk merebut Pulau Sri Lanka nah, Jadi uh, daripada Nusantara ini Sampugita dan Sriwijaya uh, Saling menyerang uh, Ke India Untuk merebut uh, Selaka dengan uh, kerajaan Pandia. Jadi di situ berlaku peperangan-perangan, maka uh, dikata Ustaz Abdul Nakula bahawa ketika abad ke-12 uh, berlaku peperangan yang berlarutan itulah uh, seorang maharaja uh, Sampugita telah memindahkan kota kerajaan Sampugita daripada Mendang Bumi ataupun daripada kilatan tadi ke satu kota yang lain yang dipanggil sebagai Kasalapura atau kota Kasala. Kota Kasala itu uh, terletak dalam gangga negara ataupun di negeri Perak. Jadi dulu seluruh semenanjung itu ialah kawasan yang dikuasai oleh Sampugita. Yang berlaku ini hanya peralihan uh, kota pemerintahan daripada Mendang Bumi ke Kasala. Kasala Pura itu satu kota yang terletak di dalam negeri Perak ataupun dikenali sebagai ganggan negara ketika ini. Dan sejak itulah kata Ustaz Nakula, fungsi Kelantan sebagai sebuah kota bagi empire yang besar itu telah hilang. Perang. Hilanglah peranannya sebagai uh, apa ni? Sebagai sebuah uh, pusat uh, ataupun kota kepada empire yang besar. Jadi, daripada... Uh, Perpindahan itu menyebabkan kedudukan Kelantan tidak lagi dianggap uh, penting dalam uh, sejarah Berbanding dengan uh, kita katakan sekitar seribu tahun sebelumnya Daripada tahun 100 sebelum Masihi ketika kebangkitan bermula dengan nama Medanggana ataupun Nusa Medang Kemudian uh, Kunjarakunja, Kalatana, kemudian uh, muncul pula a uh, Raktamritaka uh, Raktaritika ataupun Cih itu kemudian Sriwijaya Mala kemudian uh, Medang Bumi kemudian uh, Sampugita atau sebelumnya Tanah Senas ke Sampugita maka pada za akhir zaman Sampugita itu rajanya telah memindahkan pusat pemerintahan daripada Kelantan pergi ke Perak yang menyebabkan fungsi a uh, Kelantan sebagai pusat pentadbiran itu telah pun uh, merosot ataupun hilang peranannya pada abad yang ke-12. Jadi dalam hal ini, kalau kita lihat, ada beberapa aspek yang dikemukakan oleh Ustaz Abdul Nakula untuk uh, menjelaskan kedudukan uh, pada abad-abad uh, yang ke-10 dan ke-11 ataupun ke-12 uh, Kelantan berasaskan catatan Cina. Dan catatan Cina uh, yang bernama uh, Ling Wai Tai Ta yang ditulis oleh uh, Chow Chu Fei pada tahun 1178 menyatakan bahawa Raja Foloan dilantik oleh Raja dari Sang Fosi. Ha. Pada tahun 1178, uh, catatan yang dibuat oleh Pencatat Cina ini menyebut bahawa Ketika itu uh, Raja Fuluan Fuluan ni sebuah negeri yang lain Berada di bawah Sanfo Xi uh, Jadi uh, Hal ini sebenarnya Kalau kita perhatikan betul-betul Kita dapat menganalisis Kedudukan uh, Beberapa aspek berkait Dengan perkembangan Islam kerana ahli-ahli sejarah menyebutkan... ...follow-on yang disebut oleh... Uh, ...Chao Shufei ini ialah... ...merujuk kepada satu kota... ...yang dikenali hari ini sebagai Kuala Berang. Kuala Berang. Iaitu ibu negeri bagi... ...negeri Terengganu... ...pada abad yang ke-11. Abad yang ke-12. 12. 1178 itu abad yang ke-12. Bersamaan tarikhnya... ...dengan uh, Sampugita yang ketika itu uh, sudah menulis perkataan Al-Mutawakil Al-Allah pada uh, shilling ataupun kepingan-kepingan uh, uh, Dinar emas itu. Jadi, uh, isunya di sini, pada tahun 1181, tarikh dinar tersebut. Sedangkan di dan cara Cina menyebut 1178, follow-an itu rajanya dilantik oleh Sang Fuxi, iaitu Raja Negeri Sampugita Sebagai mana kita sedia maklum Dalam uh, sejarah China uh, Dalam uh, sejarah negara kita uh, Sebenarnya di Kuala Berang itu Ditemui satu batu bersurat Satu prasasti Yang bertulisan Arab Sama dengan dinar yang ditemui Di Kota Kebang Labu bertulisan Arab Dan batu bersurat yang disebut Batu bersurat Terengganu itu Sangat terkenal kerana batu besar itu mencatatkan undang-undang yang dilaksanakan oleh raja yang memerintah negeri uh, Terengganu dan uh, beberapa pengkaji seperti uh, Profesor Said Nakib mengatakan bahawa tarikh yang tercatat pada batu tersebut uh, ialah 702 Hijriah bersamaan dengan 130 uh, 03 Masihi. Walaupun pendapat tersebut dibantah oleh Profesor Ahmad Adam yang mengatakan sepatutnya tarikhnya 708. Ada perbezaan 6 tahun lebih kurang tapi uh, dalam uh, satu ruang masa yang sama iaitu pada uh, awal abad ke-8 Hijriah ataupun pada awal uh, abad yang ke-14. ...sekitar tahun 1300 Masihi. Ha, jadi, di sini, kedudukan Kuala Berang... Uh, ...itu sebagai ibu negeri kepada uh, Terengganu... ...yang disebut Foloan. Adapun, uh, Sanfoshi ialah... Uh, ...negara yang menguasai Terengganu... ...sebagai negara yang melantik... ...raja yang memerintah Foloan. Jadi, di sini oleh kerana tarikh-tarikh uh, itu sangat berdekatan dan uh, kita dapat gambarkan kemungkinan ketika ini uh, Terengganu yang uh, mempunyai batu bersurat itu merupakan sebahagian daripada jajahan takluk Kerajaan Kelantan ataupun Sampogita yang sudah beragama Islam. Ha uh, ini fakta ini okey kita kena uh, kaji dengan lebih detail untuk kita melihat Hubung kaitnya supaya kita dapat memahami bagaimana uh, kedudukan perkembangan agama Islam yang berlaku ketika ini berdasarkan uh, catatan yang disebut oleh orang-orang Cina dan juga catatan yang terdapat pada artifak-artifak seperti dinar emas uh, prasasti dan sebagainya. Kemudian uh, pada awal abad yang ke-13 iaitu sekitar tahun 1400 oh sorry, 1200, eh, sekitar, eh, sekitar tahun 1200 uh, Masihi, Sampo Gita yang dilahirkan di Gangga, di Gangga Negara. Ada seorang raja yang merupakan Raja uh, Gita. tapi oleh kerana kerajaannya telah berpindah daripada Mendang Bumi pergi ke uh, Gangga Negara, maka seorang putera Raja Gangga Negara itu telah membangunkan semula Empayar Sampugita dan Sriwijaya Yang runtuh di daratan dan kepulauan Tadi dah runtuh semua diserang uh, Dalam peperangan perang itu Maka pada awal abad yang ke-14 uh, Iaitu sekitar tahun seribu uh, Sorry, awal abad yang ke-13 Sekitar tahun 1200 uh, Telah lahir seorang raja baru uh, Raja Sampugita daripada uh, apa ni, Raja Sampugita yang uh, ketika itu memerintah di gangga negara dan baginda uh, mempunyai banyak gelaran. Selalunya uh, disebut sebagai uh, Maharaja Imbang Jaya dalam sejarah Kelantan tu disebut Maharaja Imbang Jaya. Ataupun dalam sejarah uh, yang terkenal di uh, Nusantara ini uh, berdasarkan silatus salatin disebut sebagai Maharaja Bukit Siguntang ha, Majlis Bukit Seguntang yang uh, mempunyai beberapa nama yang lain juga kemudian uh, Maharaja Imbang Raja ini atau Pemaharaja Bukit Seguntang ini daripada uh, gangga -gang negara telah berjaya meluaskan kerajaannya dan menguasai semula Pulau Sumatera ha, maka daripada situlah kita dapati bahawa Uh, Palembang yang menjadi pusat kebangkitan semula bila berlakunya uh, beberapa uh, waat di antara uh, demang lebah daun dan juga uh, Maharaja Bukit Seguntang itu uh, Sang dan sebagainya itu ialah proses-proses politik yang berlaku uh, daripada keturunan Bukit Seguntang yang uh, disebut dalam sejarah ini maka dalam uh, hal ini, kita dapati bahawa uh, Maharaja Bukit Seguntang atau Maharaja Imbang Raja ini uh, telah berjaya menakluk pulau uh, daripada Sumatera itu, menakluk pulau Jawa kemudian uh, meluaskan jajahan takluknya sebagaimana kerajaan uh, yang wujud sebelum daripada ini mana uh, mereka telah berjaya menguasai kawasan-kawasan yang berada di kawasan kepulauan dan juga menguasai kawasan yang berada di daratan sehingga kawasan yang kita kenal sebagai Derawawati, Kemboja, Champa dan seumpamanya. Adapun di kawasan kepulauan Sumatera, Jawa dan pulau-pulau lain juga dikuasai oleh baginda. Maka di sinilah kita dapati dalam catatan Chow Jokwa yang menulis pada tahun 1225 beliau menyebut bahawa satu daftar nama negara-negara yang berada di bawah kawasan Samphosi, iaitu Sampugita terletak dalam kawasan yang tersebut di atas. Ha, jadi uh, Kau Jo Chua ni dia telah uh, menyenaraikan dan catatannya pada tahun 1225 ini negara-negara negeri-negeri yang menjadi jajahan takluk Sampugita. Ha, jadi uh, disenarai panjangkan itu dan uh, semua nama itulah kawasan yang menjadi jajahan takluk bagi Maharaja Imbang Jaya itu. Dan Kelantan juga termasuk kerana ketika ini uh, Kelantan sudah tidak lagi disebut sebagai beda bumi tetapi sebagai kilatan ataupun kelata Maka di catatan Cina itu Chi Lan Chau. Uh, tu lah merujuk kepada uh, kilatan ataupun uh, sebelumnya medan bumi yang berada di bawah Sampugita. Uh, berada di bawah Sampugita. Maka Uh, selepas daripada uh, Maharaja Imbang Jaya Ataupun uh, Maharaja Bukit Seguntang ini uh, Dapat menguasai kawasan-kawasan ini uh, Di Kepulauan dan juga Tanah Besar Maka uh, Disebutkan oleh juga oleh Chow Jukua Bahawa uh, Seluruh negara di Pantai Timur Semenanjung Dan segetikera Sebagai wilayah Sampugita Ataupun uh, Sanfoshi Ha, san Foshi. Jadi kita kena ingat san Foshi itulah Sampogita, po Ha? Bukannya Sriwijaya di Palembang. Tetapi Sampogita yang terletak di Semenanjung. Kan? Uh, jadi di sini uh, berdasarkan uh, catatan uh, Chow Jokwa ini menunjukkan bahawa Negeri-negeri uh, terdapat di pantai barat, pantai timur Semenanjung termasuk uh, Segenting kera, uh, termasuk Sampogita. Gita tapi beliau tidak menyebut nama-nama negara di pantai barat. Termasuk semenanjung juga uh, apa ni? Semenanjung juga segenting mana kerajaan-kerajaan uh, yang muncul di pantai barat tak dimasukkan dalam catatan uh, apa ni? Chojokwa tapi negara yang muncul di sebelah timur daripada Segenting sampai ke Lakasuka sampai ke Kelantan sampai ke Terengganu dan Pahang dimasukkan dalam senarai. Maka Kelantan tu dicatatkan sebagai Shilan Chow. Ah, ha, Kan? Uh, kemudian uh, beliau juga mencatatkan ketika itu. Ketika dia masih berada di Asal Tenggara uh, Bahawa Pusat bagi Sampugita Masih lagi terletak di Gangga Negara Ketika ini Kerajaan Sampugita pada tahun 1225 itu Pusat kerajaannya masih lagi Di Gangga Negara dan uh, beliau menyebut Kedah ha, Kedah tu dimasukkan dengan menyebut Kata Kedah tu baik Cito ha, Cito mungkin disebut Kedah ha, Kedah Jadi mungkin kerana kepekatan Pekat uh, dialek utara tu uh, Pencatat cinta menyebutkan Cito ha, Cito uh, Yang menggambarkan negeri Kedah Yang mempunyai hubungan perdagangan yang uh, Besar dengan Negara-negara di Melapar ataupun di pantai uh, Barat India. Tetapi uh, beliau tidak menyatakan bahawa Kedah itu termasuk di dalam Sampugita. Boleh jadi saja kerana ketika ini Kedah itu sendiri telah berdiri sebagai sebuah kerajaan yang uh, besar uh, dan mungkin uh, dia tidak dikuasai oleh Sampugita. Uh, jadi uh, dalam hal ini Uh, ada juga catatan misalnya uh, Pada tahun 1607 Ada seorang pencatat Cina Yang telah mencatatkan satu buku Yang bernama Sun Sai Tsu Hui Telah uh, mengambil maklumat-maklumat Daripada data-data tua uh, Kemudian beliau menuliskan Kisah sejarahnya Dengan meletakkan bahawa Folaan itu ialah uh, Kuala Berang sebagai ibu negeri kepada Terengganu yang terletak sejauh empat hari selalu, uh, sejauh empat malam pelayaran daripada San, Fisi, uh, San Fusi jadi kalau kita katakan San Fusi itu terletak di uh, Palembang dia memang tidak menasabah mustahil uh, pelayaran daripada Palembang menuju ke Terengganu maka masa empat hari sedangkan dalam catatan sebelum ini Mengatakan pelayaran daripada Pantai Timur Semenanjung ke Melayu di Berhampir dengan Palembang memakasih 15 hari Tapi kalau pelayaran 4 hari uh, adalah tidak mustahil Nak Kepada Maharaja Imbang Jaya Itu kita akan perkatakan dalam sesi yang akan datang insyaAllah Jadi kita berhenti setakat ini dulu Mudah-mudahan uh, kita telah uh, mulai nampak dan jelas uh, Bagaimana proses uh, perubahan daripada zaman Kelantan Tua sekarang ni, sudah melalui zaman transisi memasuki zaman uh, kerajaan-kerajaan moden di Kelantan. Insya-Allah kita akan bertemu lagi pada sesi yang akan datang. Wallahu alam alaihi wa alihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.